Pajri nenas dalam kuah yang pekat. Siapa nak tahu macam mana nak buat? Ikut sampai akhir video ni. Pajri nenas. Bahan-bahannya ialah seperti berikut. Kita juga perlukan serbuk kari. Dan sebelum tu, kita tunjuk sedikit tutorial macam mana nak potong nanas. Cara pemotongan ni, kita potong sekali dengan mata-mata nanas yang berduri tu. Sekejap lagi kau tengok. Senang aja nak potong nanas ni. Okey. Dan lepas tu kita potong macam ni. Kemudian kita potong, kita bahagikan kepada 4 dan buangkan terasnya yang di tengah tu. Okey. Kerana teras dia tengah tu keras kan. So kita buanglah. So mula-mula sekali kita tumis udang kering, bawang putih, bawang merah yang ditumbuk serta rempah-rempah yang berkenaan. Jangan masukkan kerisik dulu. Tumis sehingga naik minyak dan wangi. Sebab kita ada udang kering yang ditumbuk, bau dia sangat wangi masa ni. Pajri ni ialah sejenis kari. Jadi kita perlu masukkan serbuk kari sebagai memberi perasa utama kepada masakan pajri nanas. So kalau kau tanya aku, kenapa dia tak panggil kari nanas, dia panggil pajri nanas, aku pun tak tahu kenapa. Tapi dia sebenarnya macam kari lah. So kemudian kita masukkan nanas ke dalam masakan ni. Kalau kau perasan, kita tak masuk pun air. Kita masak hingga air nanas tu keluar. Okey. Kita masak. Kemudian kepanasan tu akan menyebabkan air nanas tu nanti keluar lah. Nampak tu, dah cantik sikit kan. Okey, untuk menambahkan lemak kepada kuah pajri nanas ni, kita masukkan santan. Masa ni je kita dah nampak macam dah ada kuah sikit kat situ kan. Itu sebenarnya sedikit daripada santan dan juga air daripada nanas itu. Nampak tu, dah pekat kan.
Kemudian kita masukkan kerisik. Fungsi kerisik ialah actually untuk memekatkan kuah dan memberikan rasa kelapa. So kerisik ni kau tak payah susah-susah buat sendiri. Beli kat kedai pun senang dah. Kita boleh masak sehingga kuahnya pekat dan tambah garam kepada masakan. Bajri nenas ni kalau kita makan dengan nasi panas, dengan ikan goreng je pun dah cukup dah. Untuk resepi yang mudah dan senang, subscribe kepada channel kami, Kitchen 29.